Assalamualaikum dan apa khabar? Selamat kembali. Terima kasih kerana menonton saluran ini. Okay, saya ucapkan selamat datang kepada yang pertama kali menonton saluran ini dan juga selamat kembali kepada mereka yang telah menonton video saya sebelum ini dan juga terima kasih kepada yang telah melanggar kepada yang telah mungkin ini video anda kali kedua, ketiga dan yang masih belum lagi melanggar video ini. Jangan lupa tekan borang, tekan butang subscribe ya. Apa yang anda tunggu lagi? Ha, nampak sangat. Kalau ni anda berminat, jika anda berminat dengan kandungan saluran video ini yang menceritakan tentang belanjawan, kewangan peribadi, tips simpanan dan juga teknik sampul tunai, inilah masanya untuk anda tekan butang subscribe. Okey. Kali ini kita akan saya akan berkongsikan tentang belanjawan untuk bulan Julai 2022, di mana ini ialah gaji saya untuk bulan Jun sebanyak RM2,060 dan juga tambahan bantuan keluarga Malaysia sebanyak RM50. Ya, saya dalam kategori bujang B40 ya. Okey. Oleh itu, kita teruskan dengan kategori bil dan simpanan, di mana yang pertama ialah tabung kecemasan sebanyak RM138, RM120, RM30, RM5, RM6, RM7, RM8. Okay, dalam sampul ini ada RM138 juga. Saya tak sempat nak simpan dalam tabung dan akaun yang sepatutnya. Okey. Dan ini menjadikan jumlah keseluruhan ialah sebanyak saya rasa kita tukar atau 276 100 200 2 40 50 60 70 RM6 1 2 3 4 5 6. Diikuti dengan pelaburan sebanyak 276, 200, 70, dan menjadikan jumlah keseluruhan ialah sebanyak rasa 800, 900, tak apa. Kita kira kalau saya kira. Okay. RM100, RM200, RM300, RM400, RM500, RM600, RM700, RM800, RM900, RM900, RM912 untuk pelaburan. Dan seterusnya ialah deposit rumah sebanyak RM312, RM100, RM200, RM300, RM1, RM2. Dan tak lupa juga seterusnya ialah tabung ibu ayah sebanyak RM312, tapi kita 3, 2, 3, 2, 3, 4. Kita kira sekali lagi. RM100, RM200, RM300, RM10, RM12.
sedekah sebanyak RM26. Dapur dahulu iaitu sebanyak RM104. 1, 2, 3, 4 RM104. Okey. Untuk derma ataupun sedekah RM26. Jumlah keseluruhan ialah RM20, RM40, RM60, RM70, RM75, RM76, RM77. Dan untuk takaful sebanyak RM172, RM100, RM150, RM170, RM122. Dan ini adalah sebanyak RM900, RM1, RM200, RM300, RM500, RM600, RM700, RM800, RM1,072. Dan seterusnya ialah lain-lain belanja RM104. 1, 2, 3, 4. Dan diikuti dengan belanja. Okey, belanja sendiri. Seperti yang semua sedia maklum, mulai bulan ini belanja makanan telah meningkat. Harga makanan telah meningkat. Dan begitu juga dengan harga makanan di kafe di pejabat saya. Walaupun saya telah memperuntukkan RM50 sebulan, tapi kalau seminggu, tapi kalau RM10 untuk makan tengah hari tu memang rasanya tak cukup. Oleh itu, apa yang saya akan buat ialah sama ada membawa bekal daripada rumah untuk makan tengah hari dan juga berpuasa sunat Isnin dan Khamis. Nak buat macam mana kan? Kita terpaksalah hadap dan berjimat. Oleh itu, kita sini dulu RM250, RM6, RM7, RM8, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Kamu terlebih 200 sebenarnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, 200, 20, 30, 40, 50. Oh, kita ada baki ya. Dan kita akan bawa ke depan itu sebanyak. Ya, walaupun kita masih mampu ada baki untuk belanja. Alhamdulillah. Ini adalah sebanyak RM6,789 Alhamdulillah. RM90. Kita letak pergi dahulu. RM250. 1, 20, 30, 40, 50. Okey, tu. Dan akhir sekali ialah pengangkutan sebanyak 130 dan ada baki sebanyak 34. RM50. Cak, kenapa RM50 je? Okey, tak apa. Ya, saya was-was. Ya, lagi satu. Tambang. Memandangkan tambang putra.
Untuk penggunaan putra, pengguna telah mendapat perkhidmatan percuma selama sebulan. Tapi sebab saya dah top up dulu Touch & Go dan ada baki sebenarnya. Tapi tak apalah, kita tengok dulu macam mana. Okey. Untuk seterusnya ialah sebanyak RM130. RM130. Okey, walaupun mungkin dalam Touch & Go saya masih ada lagi duit, tapi ini duit ni kita standby dulu untuk jika berlaku apa-apa. Okey, sekian. Okey, kita kira dulu berapa baki lebihan yang kita ada hasil daripada lebihan belanja dan juga tambang. 1 2 3 4 5 alhamdulillah 100. 1 2 3 4 RM140. Dan ini pula wang ini akan digunakan untuk ada lagi, betul-betul. Oh, saya lupa. Jeng-jeng. Okey, duit pusingan. Oh, seterusnya ialah hutang. Kenapa dia lebih? Sebabnya kita ada RM50 daripada tabung tambahan, bantuan tambahan bantuan keluarga Malaysia. Okey, untuk ASB loan, pinjam ASB loan saya itu buat RM85. RM85. Dan juga untuk PTPTN RM93. Oh, tak cukup. Saya kena tukar duit sekejap ya. Okay, kita akan ambil RM5 dahulu untuk ditukarkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saya RM10 teruslah. Ini ialah RM1, lebihan RM1 dia. Kita akan letak sini jugalah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Kita mula semula. 5, 6, 7. RM5. RM5. Okey. Dan juga 5, 7, 8, 9. 1, 2, 3. Ini untuk hutang saya, di mana kita akan simpan dalam dalam sampul yang pertama. Okey, yang ni kita akan buat dalam video kedua, bahagian kedua untuk dana terikat. Okey, terima kasih kerana sudi menonton video ini. Jangan lupa tinggalkan komen, subscribe dan like video ini. Terima kasih.